Kalau hari ini kami ada satu kenyataan media dari MOSTI tentang pembaharuan lesen liners di Malaysia. Pada 17 Mei 2022, liners telah mengemukakan permohonan kepada Jabatan Tenaga Atom dan YB Menteri Sains Teknologi dan Inovasi pada ketika itu untuk menggugurkan empat syarat lesen LPTA / A / 1333 berkaitan dengan pengurusan residue water leach purification WLP dan aktiviti cracking and leaching di Lynas Advanced Material Plant. Selain itu, pada 26 hari bulan Oktober 2022, Lynas telah mengemukakan permohonan pembaharuan lesen yang akan tamat pada 2 hari bulan Mac 2023 kepada JTA. Permohonan-permohonan ini telah dibawa untuk pertimbangan lesen Lembaga Perlesenan Tenaga Atom dalam beberapa siri mesyuarat yang telah diadakan. Sehubungan itu, pada 13 hari bulan Februari tahun ini, lembaga ataupun AELB telah pun sampaikan, memaklumkan secara rasmi kepada Lynas Sdn Bhd berkaitan keputusan permohonan tersebut melalui mesyuarat lembaga yang telah diadakan pada 19 hari bulan Januari 2023. Satu, lembaga telah menolak permohonan Lynas untuk menggugurkan empat syarat lesen berkaitan pengurusan residue WLP selepas Julai 2023, aktiviti cracking and leaching di LEM dan pengimportan pekatan lanthanide daripada Australia. Yang kedua, lembaga telah meluluskan pembaharuan lesen Lynas untuk tempoh 3 tahun bermula 3 Mac 2023 sehingga 2 Mac 2026. Justeru, semua syarat lesen yang telah diputuskan sebelum ini pada 3 hari bulan Mac 2020 sehingga 2 Mac 2023 perlu terus dipatuhi oleh Lynas dan sejak beroperasi di Malaysia pada tahun 2012, Lynas telah menghasilkan kira-kira 1.08 juta metric ton sisa radioaktif iaitu residue WLP. Jumlah sisa ini dijangka akan mencecah 1.2 juta metric ton sehingga Julai 2023. Kerajaan Perpaduan komited untuk mewujudkan persekitaran mesra perniagaan business friendly dan memahami kepentingan industri rare earth. Walau bagaimanapun, tidak ada apa mana-mana pihak yang berhak untuk menghasilkan sisa radioaktif secara berterusan di tanah air kita. Maka sementara mendapat lanjutan lesen selama 3 tahun, Lynas perlu mematuhi syarat yang telah dikenakan sejak Mac 2020 supaya aktiviti cracking and leaching yang menghasilkan sisa radioaktif akan dijalankan di Australia dan tiada aktiviti cracking and leaching dilakukan di LEM Gebeng Pahang selepas bulan Julai 2023. Aktiviti-aktiviti lain yang tidak melibatkan penghasilan sisa radioaktif dibenarkan untuk terus beroperasi. Dalam erti kata lain, tiada lagi sisa radioaktif tambahan daripada Lynas selepas bulan Julai 2023. Sekian, terima kasih.